So chapter 4, chemical bonding. So kita tengok dulu apa yang kita nak go through. So yang pertama, chemical bonding ni kita akan go through C1 dan C2. So hari ni kita akan cover Lewis structure sahaja. Okay, 4.1. Okay, so kita tengok 4.1. Kita nak lukis Lewis dot symbol. Lepas tu kita nak tengok apa itu octet rule. Yang ni semua kamu rasa macam familiar kan? Octet rule, octet configuration. Lepas tu Lewis ni mungkin benda baru. Okay, Lewis dot symbol. And then ionic bond. Pernah dengar kan? Pernah, madam. Yeah, pernah, madam. Covalent bond. Pernah. Ionic dan covalent, normal. Tapi ada satu lagi bond yang kita akan introduce, dative ataupun kita panggil sebagai coordinate bond. So yang ni benda baru. So Lewis dot symbol, apa itu Lewis dot symbol? Lewis tu nama orang. So dot tu maksudnya titik. So kadang-kadang kita panggil Lewis dot symbol, kadang-kadang kita panggil Lewis dot and cross symbol. So kalau kamu tak nak pakai dot, kamu boleh pakai cross. So maksud dot tu titik lah. Kalau cross pangkah. Maksud dia adalah simbol yang kita guna untuk represent nucleus dengan apa nama? Valence electron. So nucleus dengan inner electron ni kita akan pakai simbol atom. Lepas tu kita akan letak valence electron di sekeliling atom tu menggunakan dot ataupun cross di sekeliling simbol untuk atom itu. Contoh dia bagi dekat situ Na. Okay, so Na, kalau kamu buat electronic cooperation, Na ada 11 proton number, so 11 elektron lah. So kita susun, lepas tu kita nak tentukan valence electron dia berapa. Kita akan tengok the highest quantum number. So dekat situ ada 3 sahaja, so 3s1. So berapa valence electron dekat situ? 1. 1. Ya, betul. So satu valence electron sahaja. So bila satu valence electron, kita akan buat Lewis dot symbol dia macam ni. So kita letak simbol untuk atom Na. So yang ni atom punya simbol. Lepas tu kita letak valence electron dia yang satu tu sebagai dot. Okay, tapi kalau kamu tak nak pakai dot, kamu boleh pakai Na cross. Boleh juga. Okay, dan cross tu kamu boleh letak dekat tempat empat sudut tau. So sama ada kamu nak letak dekat atas ataupun tepi itu, ataupun kamu nak letak dekat bawah, ataupun kamu nak letak sebelah kiri pun boleh. So kita ada empat sudut untuk letak. Yang pertama atas, yang kedua kanan, yang ketiga bawah, dan yang keempat di side kiri. Okay, so empat sudut yang kita boleh letak. Okay, terpulang kamu nak letak di mana. Lepas tu, kenapa kita letak valence saja? Sebab nanti bila kita nak buat ionic bond, covalent bond dengan apa ni, dative bond, kita akan pakai valence electron semata-mata. So sebab tu kita buat Lewis dot symbol hanya menggunakan valence electron. Okay, next kita tengok. So relationship between group and valence electron, dia senang saja. Kalau katalah compound tu ataupun atom tu datang daripada group 1, so maksudnya valence electron tu satu je lah. Okay, kalau diberi atom from group 13, so bermaksud kita buanglah satu dekat depan tu, kita ambil tiga dekat belakang. So tiga valence electron sahaja. Okay, sama juga dengan lain-lain. So 14 maksudnya 4 valence, 15 maksudnya 5 valence dan seterusnya. Dan kita akan gunakan untuk chemical bond ni, kita akan guna S block dengan P block sahaja. Sebab tu kita cakap dalam predictable, S dengan P ni memang penting. Sebab kita nak pakai dalam chapter ini untuk buat chemical bond. So untuk S block, kita ambil direct group dia sebagai valence electron. Untuk P block kita tolak 10. Okay, sebab sebelum ni kita tambah 10. Sekarang ni untuk tentukan valence dia balik, kita tolak balik dengan 10. So kita dapatlah number of valence electron. Okay, yang tu relationship. Okay, macam mana cara nak tulis Lewis dot symbol kalau dia bukan satu elektron sahaja, dia lebih banyak daripada satu valence electron. So contoh dia bagi dekat sini nitrogen. Okay, so nitrogen proton number dia bagi 7 dekat situ. So, kalau dalam exam, kita tak diberi group tau. Kita tak diberi group ataupun period ataupun apa-apa untuk elemen yang dia nak kita jawab.
So yang dia akan bagi hanya proton number sahaja. Itu pun proton number dia akan bagi dekat page paling depan. Macam dalam kamu punya buku tutorial. So page yang ada table of relative atomic mass. So kamu kena rujuk situ sahaja. So kertas itu ataupun page itu akan diberi di dalam exam. Maksudnya kamu kena rujuklah proton number di situ. So proton number given 7. So bila kamu diberi proton number, kamu tak tahu group dia, kamu tak tahu period dia, kamu tak tahu dia punya ni dia, buat dulu electronic configuration. So buatlah 1s2, 2s2, 2p3. Okay, lepas tu kita nak tentukan valence elektron. Kita tengok apa dia? Highest principal quantum number. Exactly. Highest principal quantum number. So di sini highest principal kita adalah n equal to 2. So bila n equal to 2, kita tengok ada 2s2, 2p3. So kita akan totalkan number atas alfabet yang kita circle tadi ni. Ataupun kita boxkan tadi ni. So principal quantum number tertinggi, kita ambil number of electron dekat atas alfabet. So total up 2 plus 3, so it will be 5 valence electron. Okay, so 5 valence electron ni, bila kita nak buat simbol, okay, dia punya cara untuk lukis dia. Okay, tadi saya kata 4 sudut untuk letak kan. Bila kamu nak buat simbol, so buat dulu N untuk gantian sebagai atom. So N itu adalah atom mewakili nukleus dengan proton dekat tengah-tengah tu. Lepas tu, valence elektron, bila kita nak letak, okay, saya nak pakai cross simbol eh. Saya tak nak pakai dot sebab dot kamu dah nampak dah. Example dekat situ. Bila kamu nak letak valence elektron, dia sama macam kamu nak masukkan dalam kotak-kotak. So kita akan letak single, single, single di empat sudut dahulu. Lepas dah cukup empat sudut tu, ada single elektron, baru kita pairkan. Okay, so dia macam ala-ala apa ni, Hund's rule. Kalau saya nak letak lima elektron, mula-mula satu. Sudut pertama ada satu elektron, sudut kedua saya letak satu elektron, sudut ketiga, sudut keempat. So sekarang ni empat sudut yang saya ada, saya dah letak single elektron. So ada berapa lagi elektron yang tinggal? So satu, dua, tiga, empat, ada lagi satu. So bila satu lagi valence, barulah kita pairkan salah satu sudut tu. Pairkanlah, kamu nak letak pair dekat atas pun boleh kalau kamu start daripada atas. Macam ni, dot ni nampaklah dia start daripada atas. Okay, yang dia buat dot simbol tu, dia start pada atas sebab tu dia pair. Kalau kamu nak pair dekat tepi dulu pun tak apa. Dia tak kisah. Kita cakap kata semua sudut tu equal. So mana-mana kamu nak pairkan dulu, boleh. Every side kena ada elektron lah? Atau... Exactly. Kalau kamu ada more than 3 elektron ataupun more than 1 elektron, so each side mesti ada 1 elektron dahulu, baru boleh pair. Tapi kalau dia setakat 2 elektron ataupun 3 elektron, kita letak dekat side, 3 side lah. Okay, contoh, kita tengok. Kita tengok contoh nanti. Okay, so contoh macam ni. Diberi kepada kamu, ini. So maksudnya dia ada 2, 4, 6. So 6 valence elektron. So itu cara melukis yang betul. Saya, kita akan letak 1, kita nak letak X. The 6 valence elektron, so yang pertama, yang kedua, tiga, empat. So cukup empat sudut, baru kita pairkan. Lima, enam. So kalau kamu nak pair macam tu pun boleh. Tak semestinya dia simetrik. Okay, boleh kan? Okay, itu kalau untuk enam. Kalau ini ada tiga valence elektron, maksudnya kita akan letak dekat sudut tiga sahajalah. Satu, dua, tiga. Kalau kamu nak clockwise kan dia, anti-clockwise kan dia pun boleh. Ataupun kamu tak nak lukis macam tu, kamu rasa macam nak lukis macam ni pun boleh. Mana-mana saja. Okay, as long as kalau dia empat saja valence elektron, dia mesti berada single, single, single. Once up to 5, 6, 7, 8, baru kita pair kan. So kalau ditanya macam ni, give the group number and valence electron configuration for an element with the following Lewis dot symbol. Ini kita dah tahu dah valence electron dia 6. So group number dia, dia datang daripada sama ada period, sama ada daripada S block ataupun P block sahaja. So S hanya ada group 1 dengan group 2. P kita perlu tambah 10 dengan valence electron dia. So ini lebih dah daripada 1 dan 2. So bermaksud group dia akan datang dari group berapa?
16. Pandai. Group 16. So kita tahulah dia datang pada group 16. Selepas tu, soalan tanya lagi. Give the valence electron configuration. So bila disebut valence, kita tak tahu dia punya principal quantum number tertinggi. So kita hanya substitute dia sebagai N sahaja. Okay, N tu sebagai principal quantum tertinggi. So N as 2. NP. Oh. Okay, so itu cara nak buat valence electron configuration. So ini ada relate dengan assignment kamu juga ni. Kalau dia minta electronic configuration untuk valence electron, kita tak perlu letak highest quantum number jika kita tak tahu dia period mana. So, kalau kamu tahu dia period mana, kita letak. Tapi kalau tak tahu, just letak N. S2, NP4. Like that. Okay, so sama juga yang ni. B, group berapa ni? Agak-agak? Group 13. Pandai, group 13. So kalau valence electron configuration ni, NS2, NP1. So tulis macam tu saja. Yang lain pun samalah. Ini group 15, ini group 14. Okay, so kalau valence electron dia lebih daripada 2, maksud kita tambah 10. Kita akan pakai P, blok S dengan blok P sahaja. Okay, next. Okay, itulah yang tadi yang saya explain tadi ni. And then Lewis dot symbol for nitrogen. Ini pun sama, saya dah brief dah tadi ni. Nak letak dot double dot tu ataupun pair tu dekat atas boleh. Pair dekat tepi boleh. Pair dekat bawah boleh ataupun pair dekat satu side lagi tepi pun boleh. So Lewis dot symbol ni, kita tak represent electronic configuration tau. So dia hanya tunjuk valence shell sahaja. Okay. So kalau dia bagi tahu kata boron, kita tak tulis semua elektron dalam boron ni. Kita hanya letak valence dia sahaja. So valence dia hanya ada 3. So kita akan letak 3 sahajalah. Dan kalau kamu nak melukis Lewis dot symbol, kalau kamu tak ikut rule macam tadi ni, kamu letak, okay, kamu letak pair dulu. So kamu pakai macam itulah. So pair dulu, lepas tu baru singlekan dia. So yang ni akan jadi salah sebab kita akan ikut ala-ala Hund's rule. Okay, ala-ala Hund's rule tu meaning that singly, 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 singly at 4 sides and then pair up. Okay, so yang ni lah yang betul. So single, single, single. Single electron at each side. Okay. Okay, Lewis dot symbol of element dekat group yang sama. So contoh lah, kalau saya pakai lithium dengan sodium, sebab mereka ada valence elektron yang sama, bermaksud simbol dia sama saja. So dot dia ada satu juga. Okay, tetapi simbol of atom saja yang berubah. Okay, so ditunjuk contoh dekat situ, Be ada dua valence elektron, Mg pun ada dua valence elektron. So sama saja dia punya Lewis dot simbol, cuma atom saja yang berbeza. So same group will have the same Lewis dot symbol. Okay, except we change the symbol of atom on the middle. Okay, so tengoklah cara dilukis pun. Elektron terpisah dahulu. So bila once kamu masuk group 15 above, barulah elektron tu kita pairkan. Konsep dia untuk metal dalam kita punya periodic table, kita cakap preference dia adalah untuk losing ataupun untuk gain elektron. Prefer lose. Okay. So losing elektron menyebabkan dia akan dapat positif charge. Okay, so metal tendency losing electron. Okay, so bila metal hilang satu elektron, dia akan form plus charge. So cara-cara nak lukis dia punya, kita akan buat Na dalam bracket plus charge. So dalam bracket ni, dalam bracket yang saya tunjuk ni, mewakili elektron valence dia. So sekarang ni dia buang satu elektron. So bila dia buang satu elektron, berapa yang tinggal? Kita hanya consider valence sahaja. Okay. So Na, kita tunjuk valence dia satu. So bila hilang satu valence elektron, yang tinggal valence dia kosong. So bila kosong, dalam kotak bracket ni, dalam bracket kotak ni, valence elektron zero. So tinggal kosong macam tu sahaja. Untuk non-metal, so non-metal prefer untuk losing ataupun gain? Gain. Okay, pandai. So bila gain, dia akan form negative charge. Okay. So bila kita nak buat dia punya charge
untuk atom, Lewis symbol dia. So Lewis symbol untuk non-metal dia buat macam ni, nitrogen kan. So dalam bracket, nitrogen asalnya dia ada 5 valence elektron. Lepas tu disebabkan dia prefer gain, dan dia nak gain lagi berapa? Berapa 3. Lagi? 3. Kenapa dia nak 3? Capai oktet. Semua bila kita nak buat Lewis dot simbol, kita kena pastikan semua side ada 2 elektron. Okay, maksudnya semua elektron dekat each side, 4 sides, pair. Okay, so kita ada 4 pairs of electron. So bila 4 pairs of electron, dia gain. So bila dia gain, elektron valence dia yang normal tadi ni asalnya 5. So 5 saya letak. So asal 5. Lepas tu yang dia terima 3. So jadilah 3 minus. So letaklah 3 minus dekat luar charge tu. So bila 3 minus, saya akan tambah lagi 3 elektron dan saya akan pairkan. So yang saya cross tu maksudnya elektron tu diambil daripada orang lain. Okay, dia ambil daripada luar, dia masukkan dalam dia punya atom dia untuk jadi ion. So dapatlah 8 elektron. 3 elektron yang ditambah. So itu adalah Lewis dot simbol jika kita tukar dia menjadi ion. So dalam bracket tu yang kita akan tunjuk hanyalah valence sahaja, dan di luar bracket kita akan letak charge. Okay. So charge di luar bracket, dalam bracket letak valence. Kalau dia hilang, maksudnya bracket tu kosong. Kalau dia dapat, maksudnya bracket tu ada elektron full. Dia sama ada kosong ataupun full. Ingat kan rule untuk oktet hari tu. Kalau dia nak hilang, kita nak buat charge untuk atom, nak tukar jadi ion. Kalau dia nak hilang, dia mesti hilang semua elektron dekat highest quantum number. Tapi kalau dia nak tambah elektron, dia mesti tambah elektron sampai cukup 8. Okay. NS2 NP6. So sama juga dengan Cl-. So kalau saya nak tukar dia menjadi charge, sebab Cl datang daripada non-metal, berapa lagi elektron yang dia nak buang ataupun nak gain? Nak buang ke nak gain? Nak gain. Gain. Berapa lagi? Satu. So Cl duduk tengah-tengah. Lepas tu bila kita kata dia gain satu elektron, maksudnya charge dia 1- sajalah. Kalau 1-, kita letak minus pun jadilah. Elektron yang original lukis balik. Pair kat sini, pair dekat sini. Yang ni pun pair, yang ni pun pair. Sebab saya salin je. So saya tak adalah ikut pangkah apa ni, dot satu-satu side. So saya salin saja original. Lepas tu tambah lagi satu elektron. Dekat mana saya nak tambah tu? Dekat yang ada satu. Ya, dekat elektron yang tak ada pair ni lagi. So saya letak pangkah dekat situ supaya saya boleh bezakan elektron yang ditambah. Okay, so dapatlah cukuplah 4 side elektron penuh. Okay. Lepas tu kita boleh tahulah daripada ini, daripada sini, nitrogen, tadi ni kita tengok kan, nitrogen dia perlukan 3 elektron. Bermaksud nitrogen boleh form 3 covalent bond. Jika dia perlukan 3 bond, sorry, 3 elektron, bermaksud dia akan form 3 bond. Cl dia perlukan satu saja elektron tambahan. So bermaksud dia hanya boleh buat satu covalent bond sahaja. Bergantung kepada bilangan elektron yang dia nak tambah. Bond, kenapa kita cakap pasal covalent je? Na kita tak sebut pula. So Na dia special. Dia tak boleh buat covalent bond. Okay, octet rule. Okay, octet rule macam biasa. Kamu dah pernah dengar. Octet maksudnya apa? 8. Betul. Octet adalah 8. Duplet? 2. Betul. Okay. So kita ada octet rule tau. Tapi kita ada juga duplet rule. So duplet rule tu seorang saja yang boleh obey. Siapa? Helium. Helium betul. Helium dah cukup dah duplet. So dia tak adalah follow rule sebab dia memang hydrogen. Dia pun betul hydrogen. Okay. Helium dengan helium dalam group 18. So group 18 dia tak nak buat chemical bond sebab dia dah stabil, dia dah cukup dah 8 elektron. So octet rule ni, konsep dia, kita nak bagi dia buat chemical bond supaya semua orang boleh obey octet. Tapi ada seorang yang dia tak boleh obey octet.
iaitu hidrogen. So hidrogen sahaja tau, dia akan obey satu lagi rule, iaitu kita panggil sebagai duplet rule. Okay, yang ni penting. So octet rule bermaksud kita akan penuhkan, so atom selain daripada hidrogen tend to form bond by losing and gaining or sharing of electrons until it is surrounded by 8 valence electron. So inilah yang kita panggil sebagai octet rule. Kenapa mereka nak obey? Sebab mereka nak stabil. Yeah, octet rule tu adalah yang paling stabil. Untuk metal dia akan losing, untuk non-metal dia akan gaining. Okay, tapi kalau berjumpa non-metal dengan non-metal, mereka akan sharing. So itu konsep macam mana bond itu terbentuk. Okay, so octet rule, definition dia, definition betul-betul. So atom may lose or gain enough electron so to form a stable ion with octet or duplet configuration with stable electronic configuration of ion. So yang ni kita akan represent ionic. So ini untuk ionic bond. So maximum stability results when an atom is isoelectronic with noble gas. So itu kita kata noble gas tadi ni. Semua orang nak jadi noble gas. So noble gas tu adalah idola bagi setiap elemen. Okay, so octet rule kita panggil trend lah. Trend di kalangan elemen yang kita kata, wah, perfect lah, kita semua nak jadi perfect macam noble gas. So bila nak jadi perfect macam noble gas, dia orang pun setkan lah rule. So kita kena obey lah octet rule. Macam mana kita nak obey octet rule? Okay, kita buat gathering. So kita buat gathering. Kalau kau tak cukup elektron, aku bagi. Kalau kau tak nak bagi, aku pun tak nak bagi, kita share. Macam tu. Okay, mengikut elemen, mengikut jenis elemen, sama ada metal ataupun non-metal. Okay. So, ditanya ni example. So, kalau kamu tengok kat sini, octet rule, octet rule 8 elektron. Bila dia buat panjang macam ni, itu maksudnya satu bond. Satu bond ada berapa elektron? Dua. Betul, dua elektron. Dan kita akan kira bilangan elektron di sekeliling setiap atom. So, contoh untuk A. So, untuk A, kita go through A dahulu. So A ada berapa elektron di sekeliling X berpandukan line-line tu? Satu line ada dua elektron. 8. 8 betul. Ni dua elektron. Ini dua elektron. Ini dua elektron. Yang ini dua elektron. So total up 8 elektron. Obey ataupun tak obey? Obey. Yes, obey. So obey octet rule. Okay, untuk C. So untuk C, berapa total elektron di sekeliling X? 6. 6 elektron. Obey ataupun tak obey? Tak obey. Tak obey. So not obey. So itu sajalah cara kita nak tentukan obey ataupun tak obey. Kalau dia tunjuk bilangan bond, kita kira based on bond lah. Kalau dia buat macam ni, ada bond, ada elektron, kita total up ke semuanya. Okay, so kalau kat situ, agak-agak kamu berapa tu total tu? 8. 3 bond maksudnya 6 elektron, lepas tu ada 2 dot. So, 1 dot, 1 elektron. 2 dot, 2 elektron lah. So, 8 elektron juga. So, OB. Okay. Okay, kita ada 3 types of chemical bond yang tadi kita tengok dalam objektif tadi ni. Sama ada ionic bond. So ionic bond ni rupa bentuk dia. Okay, satu atom akan pegang plus charge, satu atom lagi akan pegang minus charge. So metal, bila kita pairkan dengan non-metal, so dia akan form ionic bond. Nama ionic bond tu ada dua, sama ada kita panggil ionic ataupun electrovalent. Electrovalent ni datang daripada perkataan electron valence. Okay. So maksudnya dia transfer daripada satu ke satu. So mereka berpegangan tangan, maksudnya mereka suka satu sama lain. Okay, so covalent bond. Covalent bond maksudnya dia akan masuk kategori kedua. Dua-dua tak nak bagi, dua-dua tak nak hilang. So mereka akan share. Bila share ni, dia non-metal dengan non-metal juga. So non-metal bersama dengan non-metal, mereka akan buat covalent
bond. Dan yang lagi satu adalah datif ataupun kita panggil coordinate covalent bond. Nama dia masih covalent bond. So yang ni dia nak share. Tapi sharing tu tak fair. Sharing tu hanya seorang saja share. Seorang lagi dia tunggu kawan dia share. Okay, untuk ionic bond kita pergi yang pertama. So ionic bond kita boleh panggil nama dia selain pada ionic bond, electrovalent. Nanti kalau kamu jumpa electrovalent, terus kamu buat alias siap-siap. So alias ionic supaya kamu tak confuse. Okay, kamu biasa lagi nama ionic rather than electrovalent. So dia form between metal dengan non-metal, di mana metal akan give ataupun lose electron to the non-metal. So metal akan bagi, non-metal akan terima. Bila seorang bagi, seorang terima, mereka akan duduk dekat-dekat dan mereka akan form ionic bond. So apa itu ionic bond? Definition betul. Electrostatic forces between positive and negative ion that hold them together in solid crystal. So mereka duduk dekat-dekat, itu kita panggil sebagai electrostatic forces ataupun attractive forces between positive dengan negative ions. Definition untuk ionic bond. Tapi kalau soalan tanya kamu, describe how ionic bond is formed, kamu perlu start daripada point ini. Okay, point situ. Metal donate, non-metal accept. Then ionic bond is formed when K-ion and N-ion attracted to each other. Kalau kamu nak buat ayat simple lah. Kalau kamu rasa macam kamu nak hafal the whole thing, hafal lah the whole thing ni. So, kalau soalan minta describe semua. Kalau soalan minta define, ini saja. Okay, so by transferring electrons from metal element, and that electron is gained by non-metal element. Okay, satu akan hilang, satu lagi akan ambil. Barulah dia akan form negative charge. So total electron yang hilang daripada metal mesti sama dengan total number of electron yang diterima oleh non-metal. Okay, so contoh macam ni. Kita nak pakai Lewis dot simbol ni. Cara-cara nak tunjuk electron transfer. Okay, Na ada satu saja valence. Cl ada 7 valence sebab dia datang pada group 17. Buat dulu Lewis dot simbol untuk setiap satu. Lepas tu kita letak plus dekat tengah-tengah. Okay, maksudnya mereka nak react antara metal dengan non-metal. Lepas tu kita tunjuklah. Kan tadi ni saya tanya kamu, dekat mana kalau saya nak tambah elektron? Dekat non-metal. Kamu cakap dekat elektron yang tak ada pair lagi. So maksudnya pergerakan elektron daripada Na, dia akan pergi ke mana dia nak duduk tu. So kat mana dia nak duduk? Dekat elektron yang tak ada pair lagi tu. Dekat situlah dia duduk. Lepas tu barulah terhasil yang kita buat Lewis dot simbol bila dia bertukar menjadi charge ion. So Na kotak dia kosong sebab dia hilang dah elektron. Okay, dia ada plus charge dekat luar. Cl dalam kotak dia, dalam bracket dia tu, dia cukup 8 elektron. Ada satu elektron yang colour lain sikit, yang colour hitam tu, itu menunjukkan bahawa dia dapat daripada orang lain. Okay? Dan dia dapat negative charge. Dan dia punya cara nak tunjuk ionic bond ni, bracket tu mesti duduk dekat-dekat. Okay, jangan letak jauh sangat. Dia duduk dekat-dekat sebab kita nak cakap kata ini adalah electrostatic forces. Dia positif, attracted to negatif. Okay, dapatlah garam. So, formation can be described by Lewis dot symbol represented as dot ataupun cross. So, dekat sini dia tunjuk lagi satu contoh, oksigen. Okay, untuk oksigen dengan Na, dia punya formula Na metal. So, Na dengan oksigen, sebab oksigen dia perlukan dua elektron. Na hanya boleh bagi satu saja elektron. So kita perlukan dua Na lah dekat situ. Dapatlah Na2O. Bila dia ionik, metal akan lose dan metal akan gain. So kita pisahkan atom Na dengan Na asing-asing. Kita letak dot sebagai simbol untuk satu valence elektron. Na datang daripada group 1. Okay, 1 valence elektron. Oksigen datang daripada group 16. Betul, group 16. So nampak dia lukis dekat situ XXX tu, ada dua X yang pair, ada dua lagi X yang tak pair. Okay, so satu Na akan bagi dekat
oksigen, satu elektron. Dan elektron tu akan bergerak ke elektron yang tak ada pair. Okay? Dia pergi ke situ sebab dia nak pairkan elektron tu. Dan satu lagi Na, dia akan pergi ke satu lagi elektron yang tak ada pair. Okay? Kamu kena letak plus ni. Plus ni menunjukkan bahawa kamu sedang buat reaction. Kalau tak ada tak ada plus tu, maksudnya kita akan minus satu markah. Okay? So minus one mark sebab kamu tak tunjuk reaction itu berlaku. Dan itu elemen dia lah. Dia total markah dia hasilnya untuk chemical bond, tiga markah. Okay, satu untuk reactant yang betul, satu lagi untuk produk yang betul dan satu lagi untuk arrow. Okay, so arrow ada markah. Pergerakan arrow elektron pergi ke mana tu. Okay, so 3 marks minimum. So kalau tak lengkap, mungkin dia akan minus ataupun dia kesian kat kamu, dia bagi jugalah. Okay, so kita tak nak markah kesian. Kita nak markah yang betul-betul kita layak dapat. Okay, so jangan tinggalkan plus ni. Arrow pergi ke tepi, arrow pergi ke arah produk, lepas tu kita dapatlah produk kita Na bracket dah hilang dah semua valence elektron dia, satu valence elektron, so dalam kotak Na tak ada, kosong. So valence elektron kita hilang, habis. So Na tinggal plus charge sahaja dalam bracket, kosong. Oksigen dalam bracket dia penuh elektron, 8, dan dia charge dia adalah 2 minus. So ini plus dengan 2 minus ni kena letak sebagai charge tau. So dua-dua ni charge. So mereka berdekatan. Mereka berdekatan sebab positif dengan negatif tarik each other. Tapi dia mesti berada di sudut atas belah kanan. Okay. Dan kita tak letak dua ni sebagai subscript dekat bawah. Kalau kamu letak macam tu, salah. Okay. Madam. Ya. Yeah. Kalau letak dekat atas tu plus tu boleh tak? Dekat atas tu plus apa dia? Yang Na tu, kalau Na tu plus. A instead plus. Of dua depan. Salah. Sebab Na charge dia memang Na kan group 1. So Na memang charge dia plus dah. Dia tak boleh tu plus. Tu plus tu maksudnya dia hilang dua elektron. Okay. So satu atom hanya hilang satu saja elektron. Okay, so kalau kamu lukis macam ni produk dia kan, katalah kamu buat produk dia Na, saya faham tadi ni kan, 2 plus macam tu kan. Ini maksudnya satu atom Na hilang dua elektron. Okay, so satu atom Na hilang satu saja elektron. So bila kamu letak bracket, kita letak 2 plus, salah. Okay, yang tu salah. Okay, ada lagi satu kalau kamu buat macam ni, Na plus, tu dekat bawah. Ini pun salah. Okay. Dalam kita punya molecule memang macam tu, Na2O. Tapi dalam kita punya simbol untuk ion, tak boleh letak Na2 macam tu. Okey, itu pun salah. Lepas tu satu lagi, saya nak tunjuk, salah juga. Letak Na dalam bracket tu. Salah juga. Okey, tak boleh. Dia memang dalam bracket tu ada satu atom saja, Na. Lepas tu, charge dia mesti ikut satu atom punya charge bila dia hilang elektron, dan kita letak number of electron, sorry, number of atom dekat depan. Okay, so ini adalah number of atom. So dia jadi macam dengan stoichiometry. Dia jadi macam stoichiometry. Okay, so dua kita letak dekat depan, maksudnya dua atom Na react dengan satu saja atom oksigen. So itulah formation of ionic bond. Okay, ini pun sama. Tak go through. Okay, ini pun sama. So, ini kalau katalah charge sama, equal. So, Mg ada dua elektron, valence. So, dia akan hilang dua valence elektron tu. Oksigen, dia perlukan dua lagi valence elektron. So, Mg akan bagi dekat unpair elektron untuk oksigen. So, dua-dua unpair akan pergi, dapat. Oksigen akan dapat dua. So, charge dia akan jadi 2 minus. Mg, dia hilang 2, so charge dia akan jadi 2 plus. Dan bracket itu berdekatan. Okay, Mg, bracket, dalam bracket kosong. So, 2-2 elektron hilang. Oksigen, dalam bracket dia full, 8 elektron. So, dapatlah Mg. Okay, ini satu lagi contoh. Yang tadi kalau katalah metal yang ada lebih daripada 1. Ini kalau non-metal lebih daripada 1. So, macam itulah contoh dia. So, Al akan bagi dekat fluorine. Ni yang pertama, elektron pertama.
Elektron kedua Al akan pergi dekat atom kedua fluorin sebab fluorin perlukan satu saja valence elektron untuk lengkap OB oktet. Dan Al lagi satu punya valence akan pergi dekat fluorin yang ketiga. Okay, so semua akan arrow akan tuju dekat elektron yang tak pair. Jangan pergi ke elektron yang dah pair lah. So make sure elektron yang tak pair tu senang nak access. Kalau tak, arrow kamu, kalau kamu letak fluorin ni macam ni kan. Fluorin. Kamu letak pair kat sini semua. Lepas tu, yang tak pair tu dekat belakang. So kalau AL nak bagi, AL pusing lah sampai belakang rumah. Pusing sampai dapat juga. Kat situ. Okay. So kalau kamu nak mudah, kamu letaklah unpair tu bertentangan. Okay, dengan fluorin. So bila produk, produk kita akan dapat AL hilang ke semua valence elektron. So 3 plus dalam bracket kosong. Lepas tu kita ada 3 atom of fluorine yang react. So kita letak stoichiometry 3 dekat depan. Saya sebut stoichiometry sebab nama dia, nama dia punya apa ni, number dia memang macam stoichiometry. So kita letak dekat depan ion. Okay, depan ion. So rapat-rapat lah tapi jangan bertindih 3 plus ni dengan 3 bertindih pula. So tapi rapat. Okay, dia side by side. Lepas tu fluorine charge dia minus dan kita ada 3 atom dekat situ, 3 ions. Okay. Okay, ini yang tadi lebih kurang. So kita ada 2 K plus react dengan 1 oksigen. Okay, next kita masuk covalent bond. Covalent bond ni, kamu dah belajar sekolah menengah. So covalent bond, bila kita share 2 electron between 2 atoms ataupun nak specific between 2 non-metal atoms. Okay, so dia boleh jadi non-metal dengan non-metal dan ada special case non-metal dengan metal. So yang ni special case. So kita ada 3 atom sahaja yang non-metal react dengan metal. Tapi kita panggil dia covalent. B, E, B, A, L. Kita panggil elemen tu sebagai bebal. Bebal ni kalau dalam bahasa Melayu kita panggil BODO lah. Okay, so tapi dalam chemistry dia adalah beryllium, boron, aluminium. So mereka bertiga adalah metal tetapi mereka buat covalent bond sebab dia punya electronegativity dia tak berapa nak positif sangat. Dia tak berapa nak metal. So dia lebih kepada non-metal punya electronegativity. Dia higher electronegativity. So bila higher, jumpa dengan higher juga, dia akan form covalent bond. Dia, mereka berdua tak nak. Dia covalent bond ni, ini more negatif. Ini pun more negatif juga. So kedua-dua tak nak let go elektron masing-masing. Dua-dua nak elektron. So bila dua-dua nak elektron, tapi dua-dua pun nak obey juga otak, kesepakatan terpaksa dicapai dengan share sahaja. So dua-dua masih ada share elektron tu. Nak ambil balik pun boleh. Pasal buruk siku, ambil balik. Okay. Dia bukan bagi terus. So sharing elektron between non-metal, contoh H dengan H, F dengan F, ataupun carbon dengan hydrogen macam ni. So dia bentuk CH4. So sharing lah kat situ. So kita tunjuk dekat sini formation of hydrogen gas. Bila hydrogen ada satu valence elektron, hydrogen lagi satu pun ada satu valence elektron, dua-dua tak nak let go. So apa yang terjadi? Dua-dua duduk rapat-rapat dan dua-dua elektron tu akan bertindih satu sama lain dan terjadilah satu bond. Okay, kita gantikan dua elektron ni sebagai single line dan line tu kita panggil sebagai covalent bond. Itu yang kamu kira tadi ni, satu line ada dua bond. Okay, covalent bond lah. So ini kalau I2. So I2 pun sama. So kita ada 7 valence. Yang ni pun 7 valence. Dua-dua tak nak lego elektron. So mereka datang dekat-dekat. Yang unpair elektron tu, unpair sahaja. Yang pair, biarlah pair tu. Yang unpair, mereka akan tindih satu sama lain. Dan pertindihan tu kita akan letak sebagai satu line. Dan line itu kita panggil sebagai covalent bond. Okay, boleh faham kan? Eh? Okay, yang ni unequal-equal semua ni tak perlu sebab ini kita akan masuk dalam polariti. Bergantung kepada unpair elektron. So
So kalau kata datang daripada group 17, group 17 dia ada satu saja unpaired electron. Maksudnya kita akan form satu covalent bond sahaja. Tapi kalau oksigen dengan sulfur dia datang daripada chalcogen ni, so kita ada dua unpaired electron. So maksudnya dia akan form two covalent bond selalunya. Okay. Nitrogen dengan phosphorus pun sama. So kita ada tiga unpair, bermaksud kita akan form tiga covalent bond, dan carbon dengan silicon dan ada empat unpair. So total kita akan form empat covalent bonds. Okay, next. Okay, metal dan non-metal have relatively large delta N. So electronegativity, kalau kita tengok kenapa ada elemen yang prefer buat covalent bond, ada elemen yang prefer buat ionic bond. Disebabkan perbezaan electronegativity. Contoh, kalau katalah kamu pair kan, elemen yang electronegativity dia rendah dengan electronegativity yang tinggi, contoh lithium saya nak pair dengan fluorine. Okay, so perbezaan electronegativity yang terlalu jauh, so 1 dengan 4 dekat sini, menyebabkan dia akan form ionic bond. Tapi kalau beza dia dekat-dekat, contoh kalau saya nak react nitrogen dengan fluorine, so nitrogen 3.0, fluorine 4.0. So beza dia adalah 1.0. So bila beza 1.0, perbezaan ni kecil. So bila perbezaan kecil, kita akan buat covalent bond. Itulah reason kenapa hydrogen, tengok hydrogen 2.1 tau. So bila pairkan dengan carbon, carbon 2.5. So beza dia 0.4 je. So carbon dengan hydrogen, electronegativity punya perbezaan sedikit saja, 0.4. So dia akan buat covalent bond instead of ionic. So dekat sini dia bagi tahu electronegativity difference between two atoms is greater than or equal to 1.7. The bond between them is usually considered as ionic. So kalau kita tolak dia punya electronegativity value tadi ni 4.0, tolak dengan 1.0, so 3.0. So bila 3.0 tu greater than 1.7, dia punya limit dia 1.7. So bila greater than 1.7, bond itu kita consider sebagai ionic instead of covalent. Tapi kalau perbezaan dia hanyalah between range dia 1.7 hingga 0.4 ataupun 0.0. Beza kalau kita pair fluorine dengan fluorine, 0.0 lah kan perbezaan dia. So 1.7 ke bawah kita panggil bond tu sebagai covalent. So kita boleh buat covalent bond. Electronegativity ni maksudnya tendency to attract electron. So dua-dua nak electron. Okay. So tak nak lepaskan, maka covalent saja dia punya solution dia. Okay, yang ni saya cakap tadi ni perbezaan 2.7, so greater than 1.7, automatic ionic. As delta N smaller, the bonds become more covalent. Sebab itulah AlCl3, BeCl3 dengan BF3 show covalent bond sebab dia punya small delta En electronegativity. Tadi saya kata bebal tadi ni. So bebal tu kenapa dia form covalent bond? Sebab electronegativity mereka agak tinggi. So bila tinggi, pair dengan tinggi, dia punya difference dia kecil. So bila dia small difference, covalent. Okay, majority untuk elemen covalent lah. Melainkan dia memang betul-betul strong metal. Okay, so yang ni dia hanya tunjuk saja covalent bond. Comparison between two types of bonding. Covalent bond sharing, ionic bond attraction between positive dengan negative charge of ions. Okay, covalent sharing two ataupun more than two electrons. Covalent, lagi satu perbezaan, bila two atoms combine, kalau ionic dia tak combine, dia hanya stay side by side saja, so held together. Okay, dia tak combine eh. So metal and non-metal are held together by ionic bond. Ini dia nak bagi tahu, kalau kamu tengok CS dengan F, N2ICl3, N2OLICl, kamu nak bezakan ionic ataupun covalent. So jawapan dia dekat situ, dia bagi secara CS adalah metal, F adalah non-metal, so automatic ionic. N2, dua-dua non-metal, so covalent. ICl3, I pun non-metal, Cl pun
non-metal. So, covalent. Okay, sama juga N dengan O, N2O. So, N non-metal, O non-metal, covalent. So, yang ni Li dengan Cl. Li metal, Cl non-metal, ionic. Okay, dative bond. Dative bond kita panggil sebagai coordinate covalent bond. Dia adik-beradik kepada covalent bond. Dia adik-beradik tapi adik-beradik yang kita panggil agak selfish lah. Adik-beradik yang selfish yang kalau kita kata kita nak buat jamuan makan family tu, dia datang melenggang. Tak bagi share apa-apa pun tapi main-main nak makan juga. Okay, itu kita panggil dative bond. So, dative bond ni sifat dia agak selfish eh. So, dative bond is a type of covalent bond in which shared pair of electron contributed by only one of the bonded atom. Dative bond is shown by arrow. Arrow. Okay, so dekat situ ada arrow kan. Arrow tu pointing from the donor to the acceptor. And a donor must contain at least one lone pair of electrons. So yang ni kita kata. Okay, seorang bagi lebih, seorang lagi tunggu je. Okay, contoh. Kalau saya nak buat dia punya perumpamaan eh. Atom A nak buat covalent bond dengan B. Tapi A langsung tak ada elektron. Dia tak ada valence elektron langsung nak bagi. B pula, so yang ni no valence elektron ataupun dia datang daripada B, E, B, A, L. Ah, okay. So dia tak ada valence elektron ataupun dia datang daripada bebal ataupun lagi satu dia adalah positive charge specific. H plus. Dia adalah H plus. H yang kehilangan dia punya valence elektron. Okay. So, A ni, dia sama ada tak ada valence elektron langsung macam H plus ataupun dia datang daripada BE, B dengan AL. Lepas tu B ni, dia ada lone pair. Apa itu lone pair? Apa itu lone pair kita akan introduce kemudian. Suka hati dia je dia explain kat kita ada lone pair, tak ada lone pair tapi lone pair tu dia tak explain apa dulu. Okay, so lone pair tu adalah elektron yang bebas. Macam ni, bila dia buat bond kan, contohlah H, H, H. Lepas tu dia ada a pair of electron dekat situ, dot dot tu. Okay, ada double dot. Ini kita panggil sebagai bonding pair. Sebab dia bond. Covalent bond kan, ni bonding pair ni. Okay, yang tu kita panggil sebagai bonding pair. Yang ni ni dua elektron ni, dia elektron pair. Tapi kita tak bond dia dengan siapa-siapa. So ini kita panggil sebagai lone pair. Pasangan yang lonely. So kalau katalah molekul ataupun atom tu ada lone pair, maksudnya dia masuk dalam kategori B. Bila B berjumpa dengan A, A pula kategori dia sama ada bebal ataupun H+. Kita boleh buat dative bond. Okay, dative bond tu konsep dia, A ni tunggu dah, B ni. And dia ada lone pair. Apa yang terjadi? B ni akan sharekan dua-dua elektron dia dekat A. So jadilah A bond dengan B. Dan bila kita nak tunjuk bahawasanya B sahaja yang share, A tak buat sharing apa-apa pun, A tunggu sahaja, kita akan represent bond tu dengan arrow. Arrow itu akan datang daripada donor. Donor siapa dekat sini? A ataupun B? Kita tidur dah. B. B, okay, B. So B akan donor, A akan jadi acceptor. So kita akan buat arrow daripada B ke A. Dan arrow tu bukan arrow reaction tau. Arrow tu adalah bond. So maksudnya bond ni contain 2 elektron dan kita panggil itu sebagai dative bond. Okay, kita tengok example, senang sikit. So ini ammonium ion. Okay, ammonium ion dekat sini kita ada ammonia. Okay, ni ammonia dan kita ada H plus yang kita panggil sebagai proton. So ammonia dengan proton, mereka nak buat bond. Sebab apa? Sekarang ni hidrogen, hidrogen sepatutnya OB duplet. Sekarang ni satu elektron pun dia tak ada. Kita kena tahu elemen dia nak OB octet dan untuk hidrogen dia nak OB duplet. Tapi sekarang ni hidrogen tak boleh OB duplet sebab dia tak ada satu pun elektron. So macam mana cara untuk hidrogen OB? Dia terpaksa combine dengan satu elemen ataupun satu molekul yang boleh membuatkan dia OB. So siapa? Dia akan cari seseorang yang boleh bagi elektron dekat dia ataupun
boleh share elektron dekat dia sebab dia adalah non-metal, so dia nak share dengan non-metal yang lain. Tapi sekarang ni dia tak boleh share sebab dia tak ada langsung elektron. So apa yang dia boleh buat? Dia pergi minta derma. Siapa yang dia nak minta derma? Daripada tadi, kategori tadi kan, proton datang daripada grup A ataupun grup B. B dia ada lone pair, A dia sama ada bebal ataupun tak ada elektron langsung. Proton datang daripada kategori mana? A ataupun B? A. A. So kita kelaskan dia sebagai A dan amonia? B. B sebab B dia ada lone pair. Okay, so apa yang terjadi bila lone pair tu, B akan buatlah arrow pergi ke A. So sekarang ni daripada lone pair dia akan pergi ke H+. Okay. Ini bukannya transfer of electron tau. Ini maksudnya elektron tu nak di-sharekan daripada nitrogen pergi ke hydrogen. So yang terbentuk disebabkan charge untuk H ni adalah plus. Bila nitrogen share dengan hydrogen, the whole molecule akan jadi plus charge. So charge tu akan dikongsi bersama-sama dengan NH3. Okay, so dia akan jadi plus charge the whole molecule. Dan nitrogen tadi yang lone pair akan hilang, lone pair tu, dan digantikan dengan arrow daripada N pergi ke H. Dan kita akan labelkan arrow itu sebagai dative bond. So mesti label dekat arrow. Okay, kamu label lah dekat situ, dative bond. Itu kalau yang ada charge. Okay, sama juga dengan water bila react dengan H plus juga. So sekarang ni water dengan H plus, water dalam kategori A ataupun dalam kategori B? B. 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 Okay, so water nampak kamu dekat situ, lone pair. Lone pair. Kamu nampak kan lone pair? So bila dia ada lone pair, dia dalam kategori B. Dan H plus tak ada apa-apa dekat situ, so dia masuk dalam kategori A. Silap. A dekat situ. Okay, A. So maksudnya B akan ada lone pair, so B akan donate lone pair tu ke A. So dekat sini ada oksigen ni, oksigen dia lari merata. Oksigen tu daripada dua lone pair yang dia ada, salah satu lone pair akan hilang, akan menjadi arrow. Dan arrow tu akan pergi ke H, dan disebabkan H plus tu ada plus charge, maksudnya the whole molecule akan jadi plus charge. Dia bergantung lah, kalau ada plus charge, semua akan jadi plus charge. Kalau dua-dua neutral, so tak adalah charge tu. Okay, dua-dua neutral, tak ada charge. So dekat situ kita labelkan arrow tu sebagai dative bond. Macam ni, dia tak ada charge. So Al, bebal kan tadi kan? So Al termasuk dalam bebal. So bila dia nak buat bond, Al, bila kamu buat bond, yang ni nanti kamu belajar dalam tutorial cara-cara nak buat covalent bond, ada pengiraan dan sebagainya. So Al macam tu. Al, ada berapa elektron di sekeliling dia? Jangan kira elektron dekat klorin. Kira dekat Al saja. So Al ada berapa bond dekat keliling dia? Ada satu bond, dua bond, tiga bond. So satu bond pegang dua elektron. Maksudnya bila tiga, kita ada Al ada? Enam. Enam. OB ataupun tak OB lagi? Tak OB. So bila tak OB, sifat dia, dia nak OB. Walau bagaimanapun dia nak perfect juga. So macam mana cara dia nak perfect? Dia akan partner dengan geng dia sendiri. So Al akan partner dengan Al lagi satu. So dapatlah Al2, Cl6. So macam mana? Al dia tak boleh ambil tau elektron daripada Cl dia sendiri untuk buat macam ni. Al, memanglah Cl dia ada lone pair, tapi dia tak boleh ambil daripada apa ni, atom yang melekat pada dia sendiri. Kalau dia ambil, dia akan buat double double bond. So tak boleh. So dia kena ambil daripada molekul satu lagi. So macam mana cara dia nak buat dia bond? Satu molekul akan react sebagai A, satu molekul lagi akan act sebagai B. Daripada A ni, A maksudnya Al lah. Al tak ada apa-apa elektron. B ni maksudnya dia ada lone pair. So lone pair tu datang daripada mana? Lone pair tu datang daripada Cl. So ini saya letak salah satu Cl je. Cl ada lagi tiga, ada tiga lone pair dekat situ. So salah satu lone pair akan bagi dekat Al. Lepas tu sekarang ni Al ni dah lengkap dah 8 elektron. Jadi dia buat bond. Al lagi satu tak lengkap. So dia tukar pula A dekat sini, B dekat sini. Okey, Al akan ambil ataupun akan share elektron daripada Cl milik Al lagi satu. So mereka give and take. Tapi give and take tu adalah datang daripada Cl masing-masing. So dia tak mau ambil daripada diri sendiri. Sebab ini salah. Tak boleh ambil daripada diri sendiri. So kena ambil daripada orang lain.
So dia akan buat macam tu, vice versa. Cl kau bagi dekat aku, Cl aku bagi dekat kau. Macam tu. So dapatlah dua dative bond. So ini dua dative bond. So ni dative bond, ni pun dative bond. Siap dekat situ. Okay, so no difference between noble covalent bond dengan covalent dative bond. So bond length semua sebiji sama. Okay, kadang-kadang kalau kamu buat normal bond pun, maksudnya tak ada arrow, tak ada arrow kan, mana-mana bond boleh jadi dative bond. Maksudnya tak semestinya bond ini, boleh jadi bond ini, boleh jadi bond ini. Okay, itulah maksudnya. So bond length dia sebiji sama, sebab sharing dia sama je.